Terjemput Yulutong Terima kasih Tan Sri Yandi Petua Izinkan saya Memulakan perbahasan saya Atas belanjawan Yang telah dibentangkan oleh Ahmad Bohamad Perdana Menteri dengan Satu petikan kural Daripada Ali Falsafah Tiruan Luar yang berbunyi seperti berikut Seyar karya Seyar biriya siriar seyar karya seigeladal yang bermaksud dalam bahasa inggris the great will do only those things which is difficult to be done where the ordinary people cannot do them saya merujuk kepada satu sejarah yang telah dicipta kemarin oleh amat berhormat perdana menteri di mana beliau telah menandatangani satu perjanjian dengan Presiden amerika syarikat donald trump Sebagai seorang uh, yang telah menyokong yang amat berhormat Perdana Menteri daripada masa reformasi, percayalah kepada saya bila saya mengatakan bahawa saya tidak pernah uh, mimpikan bahawa perkara ini boleh berlaku di mana seorang pejuang reformasi yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim akan pada satu hari nanti menandatangani perjanjian dengan Presiden Amerika Syarikat untuk memastikan bahawa dua negara jiran yang bertelagah itu dapat didamaikan. Sebab itu saya sekali lagi mengulangi Tirukural ayat 26. Seyar karya, seyar periyar siriar, seyar karya segaladar. The great will only the great will do only those things which is difficult to be done where the ordinary people cannot do them. Pertamanya sebagai ahli parlimen daripada Pulau Pinang saya ingin merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada kerajaan dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana dalam pembentangan belanjawan kali ini pelbagai projek yang memberi uh, kesejahteraan kepada rakyat di Pulau Pinang telah diumumkan. Dan sebagai ahli parlimen saya menggunakan kesempatan ini untuk berterima kasih bagi pihak rakyat Pulau Pinang pertamanya bagi projek penyuraian trafik plus dari tol juru ke tol sungai dua yang akan meleraikan kesesakan lalu lintas ketika berlakunya waktu puncak. Kedua, pembinaan jalan bawah underpass untuk menghubungkan jalan Mount Eskin ke jalan Berma jalan Mount Eskin, jalan Godlip dan jalan Bagan Jermal di Persimpangan. Ketiga, pembangunan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang yang akan memberi nikmat Bukan saja kepada rakyat di Pulau Pinang Tetapi juga daripada yang akan datang dari pelancong Yang akan datang daripada luar negara Dan yang terutamanya Projek bernilai 17 bilion LRT laluan mutiara Yang mula dilaksanakan di mana projek ini Bakat memanfaatkan 1.8 juta penduduk Selain 3.5 juta penghujung, pengunjung daripada luar Pulau Pinang Saya mengambil kesempatan ini untuk membidas Beberapa ahli parlimen. Jurutong, saya tak setuju dengan Jurutong ni sebab... ...apa yang disebutkan oleh Ketua Pembangkang, dia kata rakyat Pulau Pinang tak nak projek LRT tu. Yang berjumlah hampir 17 bilion ni. Saya ingat ni kenyataan daripada Jurutong ni sangat-sangat mengelirukan Dewan. Saya minta Jurutong betulkan balik kenyataan yang mengelirukan Dewan tu. Sebab Ketua Pembangkang kata rakyat Pulau Pinang tak nak LRT ni. Terima kasih Saudara, saya Pendekar Hulu Langat. Saya... Cukup duka cita dengan kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat daripada Permatang Pau. Kalau kita dah uh, dengar ketua pembangkang Larut mungkin beliau bukan daripada Pulau Pinang. Jadi beliau tidak memahami nadi dan denyutan rakyat Pulau Pinang yang tiap-tiap hari terpaksa mengharungi kesesakan lalu lintas yang begitu teruk. Sebab itu kita mengusahakan projek ini. Jadi saya mengambil kesempatan ini. Sebab itulah rakyat di Pulau Pinang menghargai kerajaan Malaysia Medani Kerajaan Perpaduan. Kita tahu kenapa projek ini yang dirancang begitu lama tidak dilaksanakan oleh kerajaan-kerajaan sebelum ini. Terutamanya yang kerajaan yang diterajui oleh Pago. Sekarang kita lihat manfaat projek ini akan dinikmati oleh rakyat Pulau Pinang. Sebab itu saya lihat kepada komen-komen Facebook netizen daripada Pulau Pinang. Yang lantang menyuarakan ketidakpuasan hati mereka terhadap yang berhormat Permatang Pau. Saya juga kurang pasti adakah yang berhormat Permatang Pau benar-benar yakin dengan kenyataan beliau bahawa projek ini tidak diperlukan. Dan saya duka cita dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh yang berhormat Larut yang mengatakan bahawa projek LRT Mutiara ini diusahakan bagi tujuan kita memberikannya kepada kroni. Dan saya mencabar beliau untuk membuktikan siapakah kroni itu kalau berani dalam dewan ini kalau berani di luar dewan dan kita akan mengambil tindakan Tuan Speaker yang saya hormati isu kedua yang ingin saya alih adalah kepada sekolah Tamil dan hal ehwal kaum India Jurutong sekejap Jurutong Jurutong ni berani bagi amaran kepada Larut ni Jurutong tahu tak Larut ni bakal Perdana Menteri Ah ha, Jurutong Julutong ni mulut kena komo-komo ni julutong ni. Sebab itu bakal Perdana Menteri itu yang diumumkan oleh Parti Islam Semenanjung PAS. Apa pandangan daripada julutong? Uh, saya yang berhormat larut uh, saya tidak mahu komen. Saya rasa perkara itu kita serahkan tetapi saya yakin dan percaya bahawa kerajaan kita akan terus memimpin negara ini dalam penggal yang akan datang dan saya bersyukur dan berharap dan mendoakan agar kita akan terus kekal sebagai kerajaan untuk memastikan bahawa kesejahteraan semua rakyat Malaysia akan terus terbela. Beralih kepada sekolah Tamil dan hal ehwal kaum India. Saya sebagai ahli parlimen Kerajaan Perpaduan mewakili kaum India merakamkan kesempatan ini menggunakan kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Berhormat Menteri Digital yang Berhormat Damansara Kerajaan Perpaduan selaku wakil kaum India dalam Kerajaan Madani di atas pengumuman Kerajaan Madani mengenai peruntukan khas dalam ucapan belanjawan untuk membina SJKT Ladang Jeram satu-satunya sekolah Tamil di mana murid-murid telah belajar dalam kontena di negeri Pahang selama 20 tahun tangis speaker saya amat berterima kasih kerana kali ini dalam belanjawan 2026 kita telah mengumumkan bahawa sekolah ini akan diberi bangunan baru Di mana murid-murid di sekolah ini akan dapat belajar dengan selesa Tahniah dan syabas kepada Kerajaan Perpaduan Kepada Yang Mak Berhormat Tambun dan juga kepada Yang Berhormat Menteri Digital Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih Kepada Yang Mak Berhormat Perdana Menteri dan Kerajaan Untuk peruntukan khas yang telah diumumkan oleh Kerajaan khususnya untuk masyarakat India yang berjumlah 4.42.25 juta. Peruntukan-peruntukan lain bagi rumah-rumah ibadat bukan Islam sebanyak 50 juta termasuklah peruntukan untuk naik taraf kuil-kuil Hindu di bawah skim Dharma Madani, naik taraf tokong-tokong Cina dan gereja, pemberian komputer riba menurusi program peranti siswa serta peruntukan untuk penyelenggaraan dan pembaikan sekolah-sekolah Tamil menurut Unit Transformasi Masyarakat India Malaysia dan program Kalvi Madani yang bakal memanfaatkan murid-murid di 200 sekolah jenis kebangsaan Tamil menerusi peruntukan 8 juta. Harapan saya supaya dua sekolah Tamil di kawasan saya iaitu SJKT Ramakrishna di Jalan Scotland dan SJKT Ramatasar di Jalan Sungai juga akan turut menerima limpah manfaat program-program ini yang diumumkan oleh kerajaan. Di kesempatan ini, sebagai ahli parlimen kerajaan dan sebagai pengurusi lembaga wakaf Hindu Pulau Pinang, Tan Speaker, saya juga ingin sekali lagi merayu kepada kerajaan, khususnya yang amat berhormat Perdana Menteri, untuk memberi dana kepada lembaga wakaf Hindu Pulau Pinang untuk membantu kami dalam menyelenggara kuil-kuil di bawah lembaga wakaf Hindu Pulau Pinang. Tahun ini, saya amat gembira apabila melihat Perdana Menteri telah memberi peruntukan 1 juta ringgit kepada pengurusan Kuil Batu Caves untuk membantu mereka dalam kerja-kerja penyelenggaraan. Lembaga Wakaf Hindu Pulau Pinang juga berharap kerajaan persekutuan akan memberi bantuan kewangan 1 juta kalau boleh, kalau boleh lebih lagi kepada kami kerana akaun Lembaga Wakaf Hindu Pulau Pinang diaudit oleh audit negara dan laporan tersebut dibentangkan di Parlimen tiap-tiap tahun. Kami mengharapkan bahawa memandangkan laporan audit negara dibentangkan, kami juga akan diberi peluang untuk menerima peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan supaya hasrat murni kami untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada warga negara Pulau Pinang yang beragama Hindu akan terus diberi perhatian. Tuan Speaker, di atas peluang yang diberikan, saya juga berharap agar kerajaan terutamanya Kementerian Pendidikan akan memberi perhatian khusus kepada SJKT Tamil Sungai Bakap di Nibong Tebal, Pulau Pinang yang telah lama uh, dibincangkan dan telah lama kita bincangkan tetapi belum lagi dilaksanakan dan juga projek SJKT Ladang Ketumba di Kedah yang sudah sekian lama tertangguh. Tuan Speaker, di atas peluang ini yang diberikan saya juga ingin beralih kepada isu hospital besar Pulau Pinang dan kerja-kerja tebatan banjir termasuklah balai polis Julutong. Saya mengambil maklum bahawa kerajaan serius untuk memberi perhatian kepada meleraikan isu kesesakan di hospital-hospital kerajaan. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih di atas kerja-kerja pembangunan yang sedang dilaksanakan di Hospital Besar Pulau Pinang. Pada masa yang sama, saya juga ingin merayu kepada kerajaan untuk memberi perhatian untuk melaksanakan dengan segera projek tebatan banjir Sungai Pinang kerana projek tebatan banjir itu kalau dilaksanakan dengan sempurna akan memastikan bahawa Jalan Piramli Ramli di Dato' Kramat Jelutong tidak lagi akan dilanda banjir bila berlakunya musim hujan. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada kerajaan kerana mengumumkan projek-projek bagi memastikan bahawa kita ada perumahan yang mencukupi bagi kaki tangan polis, kaki tangan tentera kaki tangan uh, kastam dan sebagainya. Di kesempatan ini, saya cuba ingin uh, mengingatkan kerajaan bahawa projek uh, kuarters balai polis jeletong belum lagi dilaksanakan dan saya berharap agar projek itu dapat dilaksanakan oleh kerajaan dengan seberapa cepat yang mungkin sebelum tamat masa transisi speaker mengenai isu pendidikan dewasa ini negara kita telah dikejutkan dengan pelbagai masalah di sekolah-sekolah termasuklah kejadian buli yang meragut nyawa adik ala yarhamah adik Zara Karina kes rogol kes bunuh yang menimpa mendiang adik Yap Shin Yuan di Damansara minggu lalu dan macam-macam masalah lagi saya setuju dengan cadangan ahli parlimen Bagan dan beberapa ahli parlimen lain untuk memberikan cikgu-cikgu di sekolah budi bicara untuk merotan anak-anak kita yang nakal. Saya gunakan istilah dulu dalam bahasa Inggeris, bring back the cane. If you spare the cane, you spoil the child. Let's spoil the cane and spare the child. Tanz speaker. Di sini saya terpanggil untuk merujuk kepada satu kejadian rogol yang berlaku di Kelantan di mana seorang ayah dan dua orang anaknya saya gunakan istilah telah meratah anak perempuan adik sendiri kejadian ini adalah kejadian yang mengejutkan sangat menghayat hati dan tidak berperi kemanusiaan saya berharap tindakan sewajarnya diambil terhadap suspek-suspek yang terlibat di kesempatan ini, Tuan Si Speaker, saya ingin mencadangkan supaya kita juga mengajar falsafah-falsafah bukan saja di sekolah-sekolah vernacular tetapi juga di sekolah-sekolah kebangsaan. Supaya niat yang ikhlas saya tidak disalah tafsirkan oleh pihak-pihak tertentu. Saya mencadangkan agar ajaran-ajaran dalam puisi tirukural ini dan bukan saja tirukural tetapi dalam ajaran Confucius diajar bukan saja di sekolah-sekolah vernacular, tetapi juga di sekolah-sekolah kebangsaan. Apakah itu tidak supaya niat saya tidak diputar belitkan atau disalah tafsirkan? Tirukural ialah sebuah karya sastra kuno Tamil yang ditulis oleh penyair falsafah Tiruvalluvar. Terdiri daripada 1330 puisi kural yang membincangkan etika membincangkan kebajikan dan membincangkan falsafah hidup. Ia terbahagi kepada tiga bahagian utama. Aram, kebajikan, porul, kekayaan dan imbem, cinta. Karya ini terkenal kerana kandungannya yang universal dan diterima oleh semua peringkat masyarakat tanpa mengira latar belakang agama, budaya atau geografi. Confucianism. Dengan izin, jangan salah faham. It's confusionism bukan komunisme ialah falsafah moral dan etika dari China kuno yang diasaskan oleh Confucius Kongfuzi yang menekankan kepentingan keharmonian sosial tadbir urus yang beretika serta nilai-nilai seperti kasih sayang rasa hormat dan kesusilaan. Tuan speaker saya ingin mencadangkan perkara-perkara ini kerana saya percaya bahawa walaupun sistem pendidikan yang ada sekarang Mungkin mencukupi. Saya minta maaf, saya bukan seorang pakar pendidikan, tetapi kita boleh mencampur adukkan ajaran oleh Confucius dan tirukural oleh tiru di sekolah-sekolah supaya kita memastikan bahawa pendidikan yang kita bawa kepada anak-anak kita itu adalah sesuatu yang menyeluruh, adab sebelum pendidikan, moral sebelum pendidikan, menghormati warga emas dan perkara-perkara lain yang merangkumi pendidikan. Akhir sekali sebelum saya berundur diri. Saya menerima baik pengumuman oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa 1500 lagi tempat akan disediakan bagi pelajar-pelajar yang berjaya untuk memasuki uh, uh, universiti tempatan bagi ijazah sarjana muda dalam 10 bidang pengajian di lima universiti penyelidikan antaranya undang-undang perkaunan, ekonomi, perbankan dan kewangan Islam. Ini menunjukkan bahawa apa yang diungkapkan oleh Yang Maha Hormat Tambun dahulu, anak Melayu, anak saya. Anak Cina, anak saya. Anak India, anak saya. Anak Kadazan, anak saya. Anak Iban, anak saya. Barulah kita melaksanakan inisiatif impian yang selalu diungkapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan Chief Speaker, terima kasih di atas peluang yang diberikan. Julutong mohon menyokong. Baik. Seterusnya